Ipi, kau nak namakan syarikat kita apa? Eh, Kamal. Kamu tak kerja hari ini? Jadi nak pergi lah ni. Eh, Kak. Siapa budak yang berlari tadi tu? Budak lari? Tu Ipi. Dia tu memang suka lari kat kampung ni. Hari-hari dia lari. Memang dah jadi rutin harian dia dah. Kenapa? Tak ada apa lah. Kak. Okey lah, Kak. Saya nak kerja dulu. Ni macam biasa, Kak. Hutang dulu. Hutang? Hutang lagi? Ya Allah, budak ni. Kamal, lagi mana tu? Sekejap lagi saya datang balik. Pi, kejap ni. Ya, bang. Pi, boleh tolong abang tak? Tolong apa, bang? Abang ini sakit perut. Boleh tak Pi tolong hantar surat-surat ni? Boleh. Nanti abang bagi upah. Tak payah, bang. Tak payahlah upah. Betul ke ni, Pi? Betul. Betul? Betul. Terima kasih, Pi. Sama-sama. Saya pergi dulu, bang. Okey. Hati-hati, Bi! Ya! Air kosong je? Yelah, air kosong. Dah kau ni asyik hutang-hutang je. Air kosong yang kau dapat. Hey, Mal. Ha. Yang kau guna budak tu suruh hantar surat kau, Mal? Mana ada aku guna dia? Aku cuma nampak potensi dia untuk buat kerja kita dengan lebih laju je. Kau tak nak tipu aku lah, Mal. Takkanlah budak macam ni boleh hantar surat laju daripada kita. Kau tak percaya? Mana aku percaya? Ha? Okey. Kita lumba. Kalau IP menang dan dia hantar surat lagi laju dari kau, kau janji eh? Kau tak boleh masuk campur lagi dalam kerja kita orang. Tapi kalau kau menang, kau boleh pecat aku. Faham? Okey. Bolehlah. Siapa yang dapat habiskan surat yang perlu dihantar akan menang perlumbaan ini. Okey, kalau semua dah sedia. Satu, dua, tiga! Tak puas hati! Ipi, kau nak namakan syarikat kita apa? Saya tak pastilah, bang. Tapi saya suka berlari. Kalau macam tu, kita namakan syarikat kita sempena minat kau.
di mana pekerja kita boleh hantar surat dengan laju dan mengamalkan gaya hidup sihat. Kita namakan syarikat kita Runpost.